Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya Aila. Saya Nadia dan saya Mona. Jadi hari ini kami ingin membentangkan analisis terhadap satu artikel penyelidikan yang bertajuk Pemilihan Bahasa dalam Komunikasi di Laman Sosial yang ditulis oleh Saidah Ma'alib diterbitkan dalam Journal Komunikasi Malaysian Journal of Communication pada tahun 2015. Tujuan pembentangan ini adalah untuk menilai artikel tersebut berdasarkan tiga aspek utama iaitu keutuhan wacana, ketepatan sumber rujukan dan kejelasan penulisan akademik. Pembentangan ini juga bertujuan untuk mengenal pasti kekuatan serta kelemahan dalam penulisan akademik supaya kita dapat memahami bagaimana sesebuah artikel penyelidikan dibina dengan wacana yang kukuh dan gaya yang berkesan secara ringkas, artikel ini berkaji tentang bagaimana tunggu dalam sosial Malaysia memilih bahasa ketika berkomunikasi dalam talian. Contohnya, Facebook, Twitter dan Instagram. Penulis menggunakan pendekatan bermaksud kesinambungan dan kesepaduan antara ayat, perenggan dan idea dalam satu penulisan agar mesej dapat difahami dengan jelas. Terdapat dua elemen utama dalam keutuhan wacana iaitu yang pertama, kohesi ataupun cohesion iaitu hubungan bentuk dan tata bahasa dalam teks sama ada pengulangan, pendana wacana, rujukan ataupun penghubung. Dan yang kedua, coherent ataupun coherence iaitu hubungan makna dan logik antara idea atau perenggan. Seterusnya, analisis keutuhan wacana. Dari segi keutuhan wacana, artikel ini menunjukkan struktur yang, struktur yang sangat tersusun. Penulis memulakan dengan pengenalan yang menjelaskan konteks isu dan kepentingan kajian. Bahagian metodologi pula menerangkan secara jelas pendekatan kajian dan pemilihan data. Ujah-ujah dibina secara logik bermula dari teori komunikasi diikuti dengan hasil analisis dan seterusnya disimpulkan dengan dapatan utama. Penulis juga menggunakan penanda wacana seperti selain itu, oleh itu dan namun demikian untuk mengekalkan kesinambungan idea. Ini menunjukkan keutuhan wacana yang baik dalam keseluruhan penulisan. Unsur keutuhan wacana dalam artikel Terdapat beberapa unsur keutuhan wacana yang ada di dalam artikel Yang pertama, kohesi leksikal Iaitu ulangan istilah bahasa komunikasi laman, laman sosial Contoh ayat, penggunaan laman sosial menyebabkan komunikasi Seterusnya, kohesi tata bahasa Iaitu penggunaan rujukan ini tersebut dan juga hal ini Contoh ayat, Hal ini berlaku selaras dengan perkembangan pesat. Yang ketiga, kohesi konjungsi iaitu kata penghubung oleh itu, selain itu dan juga sementara itu. Contoh ayat, selain itu penggunaan laman sosial turut mendapat perhatian. Dan yang terakhir, koherensi isi iaitu hubungan teori, data dan juga kesimpulan selaras. Contoh ayat, Berdasarkan teori domain fishman, pola pemilihan bahasa dapat dijelaskan. Rumusan keseluruhan artikel didapati bahawa terdapat beberapa ciri keutuhan wacana artikel. Yang pertama, konsisten dari segi istilah dan fokus pada topik. Yang kedua, hubungan logik antara teori, dapatan dan juga kesimpulan. Yang ketiga, penggunaan penanda wacana yang berfungsi dengan baik dan juga yang terakhir kejelasan message dan kesinambungan makna kesimpulannya artikel ini menampilkan keutuhan wacana yang kukuh melalui susunan isi penggunaan penanda wacana dan kesinambungan makna antara bahagian hal ini memudahkan pembaca memahami mesej tentang pemilihan bahasa di laman sosial secara menye menyeluruh Hello bagaimanapun terdapat sedikit ruang yang penambahbaikan dari segi hubungan antara teori dan dapatan kajian. Bahagian teori agak ringkas dan tidak terlalu mendalam dalam menghubungkan kerangka konseptual dengan dapatan sebenar di media sosial. Kami mencadangkan agar penulis memperkukuh bahagian teori dengan model komunikasi cyber atau sosiolinguistik moden supaya pembaca lebih faham bagaimana teori diaplikasikan dalam konteks dunia digital masa kini. Secara keseluruhannya, dari sudut keutuhan wacana, artikel ini kuat dan juga tersusun dengan kesinambungan hujah yang baik dari mula hingga akhir. menggunakan pelbagai sumber yang berkaitan dengan bidang sosial linguistik dan komunikasi terutamanya yang menyentuh tentang pemilihan bahasa dalam konteks sosial dan digital Kebanyakan rujukan daripada buku ilmiah dan jurnal akademik Ini menunjukkan bahawa penulis menitikberatkan aspek keilmiahan dalam dan etika dalam penulisan Tokoh utama yang dirujuk termasuk Fishman, Holmes dan Gumpers yang terkenal dalam bidang pemilihan bahasa dan identiti linguistik jadi secara keseluruhannya, penulis memilih sumber yang relevan dan sahih untuk menyokong hujah kajiannya. Dari segi ketepatan, sumber rujukan yang digunakan sahih, jelas dan menyokong hujah. Namun begitu, terdapat sebahagian besar sumber rujukan yang digunakan adalah sebelum tahun 2010, sedangkan artikel ini diterbitkan pada tahun 2015. Ini bermakna ada sedikit kekurangan dari segi kemaskinian sumber. Rujukan antara tahun 2013 sehingga 2015 lebih membantu menunjukkan relevan semasa kerana bidang komunikasi digital berubah dengan cepat. Kesimpulannya, artikel ini tidak mengandungi kesalahan fakta atau peniruan. Ini menunjukkan bahawa rujukan digunakan dengan penuh tanggungjawab. Dari segi gaya sitasi, artikel ini menggunakan format sitasi yang hampir seragam dengan gaya APA wujud ketidakselarasan kecil seperti penggunaan tanda koma, huruf besar dan titik. Walaupun kesalahan kecil, perkara ini tetap penting kerana keseragaman gaya rujukan mencerminkan ketelitian dan profesionalisme penulis dalam penulisan akademik. Ketepatan sumber rujukan dalam artikel ini adalah baik dan boleh dipercayai, tetapi boleh ditambah baik dengan kemaskini literatur dan penyelarasan gaya sitasis. Baiklah, seterusnya saya akan menerangkan tentang gaya bahasa dan kejelasan penulisan. Dalam konteks ini, kami dapati penulis menggunakan bahasa Melayu yang formal, kemas dan tersusun sejajar dengan konvensyen penulisan ilmiah. Penulis mengelakkan gaya bahasa berbunga-bunga dan mengekalkan tumpuan pada isi yang bersifat objektif dan analitis. Istilah seperti pemilihan bahasa, domain komunikasi dan identiti sosial digunakan secara tepat dan konsisten menunjukkan penguasaan penulis terhadap terminologi dalam bidang sosiolinguistik dan komunikasi. Setiap perenggan dibina dengan satu idea utama dan diikuti oleh huraian yang menyokongnya ini membantu pembaca menelusuri isi artikel tanpa kekeliruan. Seterusnya, analisis gaya penulisan dan struktur ayat. Dari segi struktur ayat, penulis banyak menggunakan ayat kompleks tetapi masih jelas. Contohnya, apabila menguraikan faktor-faktor pemilihan bahasa oleh pengguna media sosial. Namun begitu, terdapat juga beberapa bahagian yang boleh diperbaiki. Contohnya, ayat yang terlalu panjang sehingga mengandungi lebih daripada dua klausa. Walaupun tidak menjejaskan maksud, ia boleh mengurangkan kelancaran pembacaan. Sebagai contoh, dalam perenggan perbincangan dapatan, penulis menggabungkan keterangan tentang corak bahasa, faktor sosial dan interpretasi dapatan dalam satu ayat yang agak padat. Dari sudut penulisan akademik moden adalah lebih baik jika maklumat tersebut dipecahkan kepada dua atau tiga ayat pendek untuk meningkatkan kejelasan dan memberi tumpuan kepada satu idea pada satu masa. Walaupun begitu, Keseluruhannya penulisan masih mudah difahami dan bersifat formal menunjukkan kemahiran akademik yang tinggi. Dari segi konsistensi gaya akademik sepanjang artikel, penulis mengekalkan nada yang objektif tanpa memasukkan pendapat peribadi. Setiap pernyataan disokong dengan data atau rujukan menepati etika akademik. Penulis juga menggunakan penanda wacana seperti oleh itu, selain itu, dan namun demikian yang berfungsi untuk menghubungkan idea antara perenggan. Ini meningkatkan kejelasan dan kesinambungan hujah. Penggunaan istilah akademik yang konsisten menunjukkan bahawa penulis memahami dengan baik tentang bidang komunikasi dan linguistik. Ini merupakan salah satu kekuatan utama artikel ini. antara kekuatan utama ialah penulis menggunakan ayat yang padat dan berstruktur sesuai dengan konvensyen akademik. Namun, ada beberapa kelemahan kecil dari segi panjang ayat dan ketepatan istilah. Sesetengah ayat terlalu panjang menyebabkan pembaca perlu meneliti dua atau tiga kali untuk memahami maksud sebenar seterusnya artikel ini tidak menyertakan contoh langsung daripada data pengguna media sosial dalam bentuk petikan sebenar jika contoh seperti status Facebook atau ciapan Twitter disertakan pembaca akan lebih mudah memahami analisis yang dibuat di samping itu pada bahagian kesimpulan Penulis lebih banyak merumuskan dapatan tanpa mengaitkannya semula dengan teori atau konsep awal yang dibincangkan di bahagian pengenalan. Dalam penulisan akademik yang baik, bahagian kesimpulan seharusnya menutup kitaran hujah dengan menghubungkan semula dapatan kepada kerangka teori, menjelaskan sumbangan kajian dan mencadangkan kajian lanjutan. Oleh itu, kami mencadangkan agar penulis menambah sedikit refleksi teori atau cadangan praktikal tentang bagaimana hasil kajian ini boleh digunakan dalam bidang komunikasi digital masa kini. Sebagai rumusan keseluruhan, artikel pemilihan bahasa dalam komunikasi di laman sosial ini menunjukkan keutuhan wacana yang baik ketepatan rujukan yang memadai dan kejelasan penulisan akademik yang tinggi. Walaupun terdapat seberapa Walaupun terdapat beberapa kelemahan kecil seperti kekurangan rujukan terkini dan struktur teori yang boleh diperkukuh, namun secara keseluruhan artikel ini merupakan contoh penulisan akademik yang berkesan dan bernilai untuk dianalisis. Kami mencadangkan agar kej kajian susulan boleh dijalankan dengan meneliti fenomena komunikasi